Produk kembara ni dia tak ada tempat letak air, jadi saya beli benda ni dalam Shopee dalam RM4-RM5 macam tu. Terus kita tampal kan dia pakai skru, terus tembak dekat tu, ribet tu. Nanti boleh letak air ya. Sekarang ni pun saya letak satu. Dia boleh letak air kat sini. Kalau tak nak pakai tempat. Macam tu rumah kan. Okay, ni saiz tayar dia LT215 75R15. Jenis dia Luxon. Bunga dia macam ni. Bunga apa? LT Multi Terrace LT ni. Harga 220 ke 320 macam.